Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Alhamdulillah. Bertemu kali kita dalam uh, selamat datang ke dalam uh, My Digital Maker Visual Fair tahun 2020. Okey. Okey. Hai kawan-kawan, kawan-kawan di sana, kawan-kawan yang berada di Facebook, di YouTube. Selamat bersiaran pada hari ini merupakan hari yang keempat bagi Visual Fair 2020 tim Google Classroom Training.my di mana untuk pengetahuan rakan-rakan program ini berlangsung selama lebih kurang seminggu daripada 5 Oktober sehingga 11 Oktober seperti yang di paparan ini. Okey, di mana uh, kita telah selesai uh, kelas yang pertama, sesi yang per pertama pada 5 Oktober yang lepas bersama dengan Cikgu MK dan Cikgu Remy dan semalam baru lepas uh, penilaian dan bimbingan menggunakan Google Assignment daripada Cikgu MK dan juga Cikgu Remy jauh juga. Okey, dan insyaAllah hari ini kita semua akan bersama-sama Mendapatkan ilmu pengetahuan daripada Sifu yang hebat bahagian tersebut Bahagian uh, digital dokumen with dokumen studio Dan insyaAllah di hujung nanti kita mungkin ada, ada, ada bicara sedikit Mungkin daripada Cikgu KZ Kita doakan sekiranya dia masuk ya yeah. Okay, so insyaAllah pada hari ini kita akan bersama-sama Berkongsi ilmu daripada Sifu Semalik Berkaitan dengan dokumen studio uh, dalam digital uh, dokumen untuk lebih kurang dalam lebih satu jam ke 2 jam daripada Semalek. Okay, uh, oh saya dah berkenalkan semua tapi saya tak kenalkan diri saya Okay, nama diberi saya Cikgu Siri Khalija atau lebih dikenali dalam uh, channel YouTube Khalija Latif Okay, so itu saja sedikit pengenalan daripada saya Insya Allah kita akan teruskan dengan Semalek daripada negeri saya juga, negeri Melaka Insya Allah, persilakan so, Semalek. Eh, terima kasih. Baik, saya terus pin ya. Baik, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat petang semua. Uh, terima kasih kerana dapat bersama dengan kami untuk sesi pada hari ini. Iaitu ya, uh, tajuknya Applied Digital Skills, Digitalizing Document with Document Studio Jadi apa yang saya akan uh, bincangkan hari ini akan Kita uh, lebih mendalami lah tentang satu add-on ni Yang kita panggil sebagai Document Studio Yang boleh membantu kita uh, dalam mendigitalkan dokumen eh, Sama ada di sekolah ataupun uh, untuk pekerjaan dan lah sebagainya Nama penuh saya ialah Malik Abdullah bin Adnan. Saya bertugas di SP Lubuk Gembang, Lubuk Cina, Melaka dan sekarang ni saya menjawat jawatan guru ICT dan guru Bahasa okay. Inggeris. bagi ah NGO saya merupakan seorang jurulatih utama untuk didik Malaysia dan saya juga merupakan seorang Google Certified Trainer, ah samalah dengan Cikgu Kelly. Jadi aa, pengalaman saya dengan add-on ni sebenarnya saya bermula dengan add-on Document Studio ni lah. Eh saya jadi JU dengan Edudignesia a uh, mengajar mengenai dengan add-on ni. Um bagaimana kita gunakan, bagaimana kita nak integrate dalam PDPC dan sebagainya. Okey. Baik. Kita teruskan dengan pengenalan Doc Studio. So Document Studio ni merupakan add-on uh, Google Sheet yang membolehkan pengguna membina dokumen digital secara automatik dari sumber data sedia ada atau hantaran daripada Google Forms. Okay. Add-on ini boleh didapati melalui G Suite Marketplace. Okay, kalau kita lihat di sini sekarang, okay, ini adalah paparan untuk uh, add-on tersebut paparan page dia. So kita bolehlah baca berkenaan dengan maklumat uh, berkenaan dengan Document Studio ni dekat sini apa fungsi dia dan sebagainya. Uh, Sebesar sedikit lah kita akan dapat tahu bagaimana nak gunakan dan sebagainya Tapi yang utamanya kita boleh install lah uh, Macam kat sini uh, saya dah siap install untuk uh, Domain Edidik Malaysia Jadi uh, seperti kami di Edidik Malaysia ni kami dah sedia ada uh, Bahan ni ataupun add-on ni dalam uh, Google Sheet Jadi kami tak perlu install lagi lah okay. Kemudian Pengasas dia ialah Amit Agarwal. Okey, merupakan uh, developer yang bertanggungjawab membangunkan add-on Document Studio ini. Ha, selain Document Studio, beliau juga merupakan pengasas kepada beberapa add-on popular yang lain seperti Google Forms Notifications dan Email Studio for Gmail. Okey, hasil kerja beliau dapat dilihat di laman web rasmi Digital Inspiration. So, di sini saya tunjukkan. Ah, ha, ini adalah antara Uh, add-on-add-on yang lain yang kita boleh gunakan uh, selain daripada dokumen studio lah okay? uh, dan uh, setiap satu ni ada yang percuma, ada yang berbayar dan sebagainya okay? Baik, seterusnya apa yang boleh kita jana dengan dokumen studio okay, jenis dokumen yang kita boleh jana adalah surat rasmi, sijil penyertaan, resit pembayaran kad pelajar dan laporan bergambar okay? Uh, antara kelebihan dia, mungkin rakan-rakan pernah dengar tentang autocrat. Okey, autocrat ni juga salah satu daripada aplikasi atau add-on uh, yang boleh kita gunakan untuk buat merge. Uh, tapi Document Studio ni ada kelebihan dia sendiri iaitu kita boleh uh, dia punya sistem gabungan dan janaan ni adalah antara yang paling cekap dan paling kemas. Okey. Dan penghantaran email uh, berserta lampiran dibuat secara automatik. And then, markers yang berfungsi ni uh, atau markers yang nanti saya akan tunjukkan macam mana markers, rupa markers tu. Markers yang berfungsi boleh berfungsi dalam formula and then kita boleh susun dokumen secara auto ke folder atau subfolder. So, um, contohnya, uh, okay, katakanlah kita nak buat uh, janaan surat dan kita nak Uh, surat tu tadi sampai pada setiap orang dalam organisasi kita dan ada salinan dia yang disusun ikut pada subfolder Atas nama peserta tersebut atau atas nama uh, pemilik akaun tersebut uh, Jadi kita boleh uh, buat sedemikian lah uh, Sekejap lagi kita akan lihat macam mana benda tu boleh uh, dijana eh Okay uh, Seperti yang saya maklumkan tadi Kita boleh gunakan dokumen studio ni sebenarnya dengan percuma Tapi kita ada Haa um, Sebanyak 20 janaan dokumen Dan hantaran email sehari okay. Untuk menggunakan add-on ini tanpa had Anda perlu mendapatkan lesen Di digital inspiration tadi, laman dia So nanti Rakan-rakan bolehlah uh, baca Dekat uh, digital inspiration uh, Tentang Berapa bayaran yang diperlukan Kalau nak guna secara unlimited lah okay. Itu pun sekiranya Rakan-rakan uh, ingin uh, Menggunakan add-on ini uh, Untuk Uh, Gmail ataupun mungkin uh, Domain sekolah ke dan sebagainya uh, Tapi kita ada nanti saya akan sharekan macam mana di ujung uh, sesi, uh, sesi nanti macam mana cikgu Rakan-rakan uh, semua boleh gunakan secara percuma sahaja uh, Hasil sumbangan daripada uh, IDIDIK Malaysia eh? Okay So Sebelum kita teruskan, saya minta rakan-rakan untuk pergi pada URL ini dan cuba isikan uh, borang yang rakan-rakan jumpa -rakan tu. Okey. Uh, saya akan tunjukkan borang dia macam ni. Eh, uh, borang dia macam ni, ada 3 soalan, 4 soalan saja. Jadi, uh, cubalah pergi ke laman tersebut dan isikan borang. Saya beri lebih kurang dalam 5 minit. Kalau rakan-rakan dah isi borang, tolong komen dekat bahagian min eh. Saya akan berikan link ni dalam bahagian komen. Yep. Oh, dah ada dah. Uh, terima kasih Cikgu Khalidah. Uh, Okey, boleh isi uh, link yang ada kat dalam uh, ni. Kalau dah berjaya isi, boleh paste dekat, uh, boleh mak, apa nyatakan dekat dalam uh, komen lah. Eh. Supaya saya boleh tunjul, tunjukkan maklumat dia. Unable to find, okey saya bukakan URL penuh dia sekejap eh. Salah type kod. <laughs> Saya bagi full form ha, kat sini. Okay. Ha, Ni boleh. InsyaAllah. Ha, cuba dulu eh. Okay. Itu direct link tadi. Bagi rakan-rakan yang berjaya isi, nanti anda akan dapat di email anda satu salinan kad pengesahan kehadiran untuk hari ini. Jadi, um, boleh semak email lah. Pastikan email yang anda masukkan tu email yang sah lah. Okey, kalau salah alamat email nanti dia tak sampai. Ada ke yang berjaya isi? Boleh komen? Kita tengok kat sini. Bawa oh, bawah dua orang. Hmm, Cikgu Khalijah dah settle lah. Dia dah dapat dah dia punya. tiga. Okey. Cikgu Dewi pun dah selesai. So, ah ini yang tadi saya maksudkan, salah satu kelebihan yang ada dalam dokumen studio nanti, saya akan tunjukkan macam mana kita setting benda ni nanti bila kita dah isi, contoh ada tujuh orang sekarang ni dah isi, dia akan janakan dokumen dan dia akan susun dalam dalam folder yang kita setkan. seperti inilah. So, setiap kali ada yang hantar contohnya, kita akan dapat lihatlah uh, dokumen tu dijana dan dia akan buat folder dan subfolder dia. So, agak tersusun lah. Kalau kita gunakan uh, autocrat contohnya autocrat dia ada kekurangan bahagian ni. Uh, dia tak ada penyusunan secara automatik. Okey. Dan dia ada sedikit learning curve lah bila kita nak setkan contohnya macam rakan-rakan sekarang kalau ada yang uh, dapat dokumen tu dekat email uh, akan nampak ada gambar yang tadi rakan-rakan upload dan ada QR code dia ada teks uh, yang telah disesuaikan dengan nama dan juga nama sekolah tuan-tuan, perempuan ya. Eh. Uh, jadi boleh lihatlah, boleh ambil contoh kat situ lah. Okay. <coughs> hmm. Baik, lagi dua minit eh. Rakan-rakan uh, cuba siapa yang belum lagi uh, sempat mencuba tu bolehlah gunakan link yang ada. Bagi yang baru masuk, saya akan uh, copy semula link ni. untuk rakan-rakan isi lah. Okay. Hmm, itulah. Lawa eh. <laughs> ah, Bolehlah. Try eh. Try. Ada yang ah, macam ni, ada yang tersalah masukkan email. Uh, ah, boleh cubalah sekali lagi. Ah, cikgu, cikgu mana ni saya tak pastilah. Uh, ah, tapi saya kena buka lah dekat sistem kalau nak tengok, tengok eh dia punya ataupun saya akan tolong janakan ah dekat sini patutnya bukan MIE tapi MOE kan jadi saya akan tolong janakan sekali lagi supaya cikgu boleh nampak hasil dia okey ah ni saya tunjuklah saya tunjuk teruslah sebelum kita pergi satu persatu bahagian dia ah ni antara proses kita menjana ah tersave dia macam ni jadi dia akan terus janakanlah kad tu dan daripada sini pun saya dah nampak dah sebenarnya. Saya boleh lihat dah rakan-rakan uh, uh, yang hantar dia kan. Hmm, contoh yang ni. Uh, ni cikgu Dewi nya. Uh, so nampaklah gambar dengan nama dan sebagainya. Okay. Uh, ni dah selesai dah. Kalau tadi dia tak sampai ya eh, cikgu sarahie. Ha -Hey. uh, tu dia. Uh, ni dah sampai lah. Bolehlah lihat kad nanti. Dah siap dah. Ah. Ini masa kat, dekat tengah musyarat ke apa ni? <laughs> okey, nanti ah, boleh semak eh. Hmm. Ya yeah, ya, yeah. cubalah cikgu, cuba upload gambar. Tak kisah gambar apa, tak semestinya gambar cikgu, gambar orang lain boleh. Okey, gambar binatang peliharaan pun tak apa. Tak ada masalah. Ah, okey. Jangan risau. Ah, okey ambil je gambar nak ambil gambar screenshot yang ni pun tak ada masalah. Okey je. Baik. Sambil-sambil rakan-rakan mencuba, saya akan paste lagi sekali link tu ya bagi yang baru masuk. Sambil-sambil mencuba isi tu saya akan terangkan pertama sekali macam mana kita nak install a uh, document studio ni. Jadi uh, sebelum kita buat tu pun uh, yang penting kalau kita nak buat contohnya kita nak bina satu dokumen automatik ni Uh, dia sebenarnya ada beberapa do uh, komponen yang diperlukan. Nah, uh, kita kena ada input kita. Input kita tentulah dalam bentuk Google Form, okay? Dalam bentuk Google Form. Kemudian uh, kita juga boleh ada maklumat-maklumat tu yang sedia ada. Contohnya dah ada dalam sistem ada senarai nama murid mungkin, ada senarai uh, senarai nama peserta, okay? Uh, yang itu pun kita boleh jana. Uh, contoh macam kita nak buat kad pelajar, kita dah ada dah uh, dia punya maklumat, dia punya uh, url gambar apa semua kita dah ada dah, dah simpan dah buat tanpa gunakan form pun kita boleh jana uh, menggunakan dokumen studio ni lah kemudian yang kedua kita kena ada template, uh, ni template ini tapak yang saya gunakan tadi untuk kita janakan uh, maklumat so bila kita ada tapak ni kita kena settingkan uh, apa yang kita panggil sebagai markers. So markers ni tadi contoh aa, saya ada soalan nombor satu 01 di sini iaitu nama. Kemudian soalan 02 ialah nama sekolah jabatan atau institusi. Jadi saya gunakan aa, soalan ni tadi, eh soalan ni tadi sebagai markers saya. So aa, bila kita dah setting macam ni. Ha, contoh dekat sini yang soalan nombor tiga ialah gambar. Kita masukkan dalam gambar dan sebagainya. Dalam kotak text box macam ni. So bila kita dah setting, apa yang akan berlaku ialah uh, Document Studio akan baca maklumat daripada kita punya sheet ni. Uh, contoh hantaran-hantaran yang ada ni. Bila dia baca, dia akan hantar terus kepada tapak ini untuk digabungkan. Jadi uh, how it works ialah setiap satu baris ni akan menjana satu dokumen. Jadi aa, kekurangannya kat sini kita tak boleh nak jana dua tiga dokumen aa, dalam satu masa lah. Maksudnya aa, maksud saya dua tiga maklumat ni tak boleh berada dalam satu tapak yang sama. Dia hanya akan keluar baris pertama aa, yang pertama. Baris kedua satu salinan. Yang ketiga satu salinan. So itu tadi yang kami kata yang saya kongsikan tadi kita sesuai untuk buat sijil untuk buat Contohnya kad pengenal apa kad ID pelajar kan sebab benda tu dia datang satu persatu. Jadi aa, kalau kita nak buat as about contohnya kita nak buat karangan ke ganti apa nak ganti perenggan pertama nama orang A, aa, perenggan kedua nama orang B yang itu tak boleh. Aa, tapi bila kita nak jana dokumen yang sama aa, berulang kali untuk orang yang berlainan aa, ni and on ni sangat-sangat berguna. Lagilah lebih lagi apabila kita boleh uh, tambah dia secara atau gunakan dia secara online maknanya kita punya pengguna boleh isi borang kita ni pada bila-bila masa dekat mana-mana saja dan dia akan berjalan uh, sama ada secara automatik atau secara berkala lah bergantung pada bagaimana kita uh, integratekan dia dalam uh, workflow kita lah kemudian yang ketiga bila kita dah ada tapak dan kita dah ada dah borang input kita ni jadi seterusnya kita kena buat uh, database dia dan kita kena jalankan add-on so untuk kita install install add-on ni kita kena pergi pada bahagian add-ons kita cari dia dekat dalam get add-ons macam saya sekarang saya dah ada dah add-on saya di sini seperti saya kata tadi untuk pengguna-pengguna email daripada EDD Malaysia kita dah installkan uh, add-on ni secara percuma dan kita juga sebenarnya, aa, nanti saya akan add lah ada perkara-perkara tambahan Kalau belum ketahui lagi aa, macam mana nak dapatkan Penggunaan premium secara percuma, aa, nanti saya akan share Jadi kalau belum install, rakan-rakan boleh pergi dekat sini lah Get add-ons sini kan Bila tekan je get add-ons tu, kita typekan dekat dalam ruangan search Document studio, dia akan keluar lah Biasanya pilihan yang kedua, pilihan yang pertama So daripada sini kita boleh buka dan dekat sini akan ada butang install. Jadi kita ikannya lah install. Okey? Kalau kita merupakan admin administrator aa, dia akan aa, ada pilihan untuk domain install. Maksud domain install ni semua pengguna dalam aa, email atau domain email kita contoh MOEDL dia nak bagi kita guna yang ni. Aa, jadi dia punya admin dia kena installkan untuk keseluruhan aa, organisasi. Dia just buat sekali je semua orang akan dapat. Okay. Macam kami dekat Edinik Malaysia, saya salah seorang daripada admin yang bertugas. Jadi saya installkan untuk domain, jadi kesemua orang dalam uh, domain Edinik Malaysia akan ada ni lah. Uh, boleh lihat lah dalam, dalam ni. Kalau cikgu-cikgu ada email Edinik Malaysia, boleh lihat dalam ruangan add-ons dia. Okay. So document studio ni, jika kita nak, ya, macam ni paparan ni dia dah diaktifkan. Okay. Tapi uh, jika rakan-rakan nanti ada yang berminat nak nak onkan nak belajar lebih lanjut lagi mengenai dengan dokumen studio ni, kita akan buat perkongsian lagilah lah, insyaallah pada masa akan datang eh. Buat hari ni kita akan tunjukkan secara basic bagaimana cikgu boleh start guna. So lepas yang install, cikgu boleh tekan dia open ni. Okay, dia akan keluarkan paparan di sebelah kanan. Jika kita lihat di sini, dia dah tunjukkan yang kita ad, sekarang ni menggunakan versi yang ke-19 okey versi ke-19 untuk uh, kali pertama kita install ada kemungkinan besar dia tak macam ni lah okey uh, sebabnya kita belum onkan bahagian ini uh, tak salah saya ada tiga saja yang akan muncul di sini okey uh, jadi bahagian enable ni kalau kita belum onkan ha uh, dia jadi beginilah eh uh, dia macam ni saja kalau kita on kan pula, dia akan ada tambahan-tambahan lain. Ha, dia akan keluarkan semua fitur-fitur yang lain lah. Okay. Ha, untuk setting yang ini secara khususnya saya akan tunjukkan pertama sekali ha, seperti tadi saya kata kita dah adakan tapak, kita dah adakan input. Jadi sekarang ni kita nak pilih tapak kita. Jadi dekat bahagian ni lah yang kita akan linkkan tapak ini tadi dengan database yang telah kita kumpul. Okey, Aa, jadi kita kat sini ada tiga pilihan template yang kita boleh guna. Kita boleh gunakan documents, Google Docs, kita boleh gunakan Google Sheets ataupun Google Slide. Seperti yang saya tunjukkan di sini tapak ini saya gunakan Google Slide. Okey antara kelebihan dia aa, kita boleh gunakan aa, tapak contohnya tapak Google Slide ni tadi untuk memasukkan perkara-perkara yang melibatkan gambar, melibatkan QR code contohnya melibatkan teks yang banyak dan kita kalau kita lihat di sini kita boleh buat slide ni contoh pada slide pertama muncul maklumat a uh, maklumat sekian-sekian uh, maklumat yang kedua pula dekat slide yang kedua dan kita juga boleh sesuaikan tap tapak kita ni nak ubahkan saiz ke contoh kita boleh pergi dekat page setup ni kita boleh ubah dia punya a uh, apa saiz dekat sini mengikut pada ukuran uh, yang kita nak gunakan lah kalau kita nak gunakan ukuran A4 kita masukkanlah ukuran A4 dekat sini kalau kita nak gunakan uh, ukuran B5 uh, tukarlah pada B5 dan cikgu senang aja cikgu boleh rakan-rakan uh, semua boleh cari saiz dia ni secara online ni je tekan dia size F4, tarik ke Omnibox ni, ha, dia keluarkanlah dalam inches ha, berapa size dia, ada juga paparan dalam bentuk grafik dan sebagainya. Jadi bolehlah digunakan masuk dalam aa, ruangan ni. Kita boleh bina lah tapak kita. Okey, selain daripada tu seperti yang saya maklumkan tadi, kita juga boleh gunakan Google Sheets, boleh gunakan Google Docs. Tapi antara perkara ataupun aa, temp, tapak yang paling senang digunakan adalah slides lah. Okey, sebab kita tak perlukan tambahan Aa, mungkin tak buat formula apa-apa kita just terus masukkan Gabungkan saja bahagian-bahagian yang tertentu aa, terus ke dalam tapak kita Seperti yang saya tunjukkan tadi contohnya aa, ni adalah soalan nombor satu kan Dia akan muncul saya letakkan marker saja kat sini aa, Dia mesti menggunakan aa, curly brackets ni aa, Double curly brackets sebelah kiri dan double untuk penutup sebelah kanan Kemudian kita kena pastikan bila kita setkan soalan sebenarnya dekat database kita sebelah atas ni adalah soalan yang akan ditarik maklumatnya daripada Google Form. Jadi contoh kalau 01 tadi dia muncul dekat kolom C. Untuk 02 dia akan muncul di kolom D dan untuk 03 dan seterusnya berada di kosong di kolom E. Dan kita juga boleh buat penambahan data. Contohnya jika rakan-rakan dapat Uh, contoh uh, seperti mana QR code yang ki saya bekalkan tadi uh, eh. di dalam dokumen yang akan akan dapat di sini okay, QR code tu QR code tu saya jana sendiri menggunakan formula di mana dekat sini saya masukkan uh, maklumat tambahan yang saya nak muncul dekat dalam dokumen dan saya janakan secara automatik di sini sebagai data kemudian saya convert menjadikan ia sebagai QR code jadi kalau saya klik ni sekarang ni oh sorry kalau QR data kita ni kat sini contohnya aa, ni adalah QR code yang dijana aa, daripada formula yang saya setkan lah. Aa, so aa, hari ni jangan risau saya takkan ajar benda ni sebab dia ambil masa sikit untuk belajar buat ni tapi sebenarnya ada banyak sangat perkongsian yang kami buat aa, dalam Edidik Malaysia yang akan ajar cikgu bagaimana untuk settingkan program QR Code dan sebagainya lah untuk gunakan formula, untuk janakan dokumen yang orang kata lebih uh, bermanfaat lah, lebih banyak informasi dan uh, validate, uh, boleh validate dokumen yang cikgu jana kat tu tadi eh. Okey. So apa saja yang kita buat, uh, kita tambah dekat bahagian atas ni akan jadi sebahagian yang kita boleh masukkan sebagai markers dekat sini. Contoh dekat sini ada QR Code yang saya tambah tadi, saya dah masukkan kat tapak saya, dia dapat detect. Kemudian uh, yang 03 ni memang dah ada lah gambar tu dia terus tarik daripada upload yang rakan-rakan buat dan segala uh, dan seterusnya. Okey. Bila kita dah pilih, kita akan pilih tapak kita, contohnya bila kita pilih power slide, kita pilih tapak yang kita buat tadi, contohnya macam saya saya dah ah uh, dah pilihkan, uh, jadi dia akan terus gunalah. Bila kita pilih tapak tersebut, dia akan dapat detect uh, markers yang kita dah set so kita boleh semak markers kita kita boleh lihat di sini uh, uh, 01 02 03 dan QR code telah pun berjaya di sambungkan dengan tapak ni tadi so seterusnya kita bagikan nama kepada a uh, fail kita dan dalam fail uh, dalam uh, nama fail ni kita boleh masukkan juga markers contoh kita nak munculkan nama seperti mana yang rakan-rakan dapat tadi kan kita nak munculkan nama jadi kita masukkan 01 di sini kita bukan masukkan nama kolom tau. Kita masukkan uh, row yang pertama ni. Uh, so dekat sini markas dia 01. Dia akan masukkan nama peserta. Ikut setiap satu baris, satu email, satu, jan satu janaan uh, dokumen. Kemudian uh, bahagian export format ni kita boleh tukar sebenarnya. Ada beberapa jenis kita boleh pilih. Tapi secara umumnya cikgu just biarkan saja pada PDF sebab ini antara format universal, bila dia keluarkan kita tinggal nak cetak sahaja aa, kita tak perlu nak edit dan sebagainya aa, kalau perlu pun edit katakanlah kita perlu uh, ada maklumat kat sini salah macam saya tunjukkan tadi kan ada maklumat yang kat sini tu tadi email dia salah jadi bila kita betulkan aa, barulah maklumat tu tadi sampai so cikgu tinggal padamkan saja dan jana semula lah aa, tu kita akan bincangkan sikit aa, lebih lanjut sekejap lagi Okey, bila kita dah selesaikan basic ni, kita dah ada nama untuk fail kita, kita dah pilih tapak dan sebagainya. Kita setting pula, eh kita boleh setting untuk mail merge. bila setting untuk mail merge ni maksudnya kita boleh hantar dokumen yang kita jana ni secara automatik kepada uh, peserta atau pengguna kita. Okey. Ah uh, contohnya uh, cikgu nak macam saya tadi saya nakkan kad yang tadi ada email yang mengiringinya ada dia hantar dalam bentuk attachment kemudian uh, saya akan setting lah dekat sini kita boleh setkan uh, kolom kalau kita kolom kita kolom B ialah email address jadi kita cari je apa nama kat kolom B tadi tu uh, kita pilih email address kita and then kita masukkan nama kita kita masukkan subjek dekat subjek dan juga body email ni pun kita boleh gunakan markers. Okay. Cikgu boleh masukkan markers yang yang sesuai lah. Uh, bahagian ini uh, untuk reply to address ni kenapa saya letakkan no reply ni. Okay. Ini hanya untuk pengguna uh, yang contohnya uh, ada domain sendirilah. Kalau cikgu menggunakan Gmail, cikgu tak boleh masukkan uh, alamat ni. Cikgu biarkan je kosong. Tapi macam kami, uh, kami pengguna domain uh, G Suite ni, jadi bolehlah kami siapkan email no reply ni. Okay. Dia memang adalah fungsi dia. kemudian kita masukkan tajuk, kita boleh ubah saiz tajuk ni kita nak tukar pada header yang satu ke, kita nak tukar kepada yang kecil sikit ke. okay. Dan kita boleh juga masukkan pamplet ke gambar ke apa-apa yang apa-apa yang diperlukan lah untuk kita sampaikan kepada peserta atau pengguna kita. Eh. Uh, maklumat ni kita boleh personalize letakkan nama dia letakkan apa saja maklumat yang tadi kita dah uh, ambil daripada borang melalui borang kita tadi uh, masukkan kita boleh masukkan juga dekat dokumen kita boleh masukkan juga dalam email. So sangat-sangat fleksibel jadi bila kita nak bagi tahu maklumat yang tertentu kita nak contohnya uh, cikgu buat uh, bahagian pengiraan dekat sini cikgu masukkan, uh, mungkin yang borang yang cikgu kongsi ni uh, borang untuk kumpulkan, uh, untuk kumpulkan maklumat perbelanjaan, jadi uh, mungkin yang pertama, yang kedua, ketiga bila masuk, bila member tu masuk je dia terus auto calculate, yang auto calculate tu akan masuk pula kat dalam tapak hantar laporan pada uh, rakan kita tadi, jadi dia tahulah oh dia punya expenses untuk bulan ni sekian-sekian dah siap dijana, dia siap dikira secara otomatik uh, so sangat-sangat senang, sangat-sangat orang kata membantulah. Ha, ada macam-macam perkara kita boleh bina. Kalau kita pandai buat ha, uh, formula tak pandai pun tak ada masalah. Saya rasa kalau guna 100% ha, uh, bagi mereka yang begini pun Dokumen Studio ni agak senang lah. Baik, seterusnya uh, kita sampai pula pada bahagian Google Form Publisher. Okey, Google Form Publisher ni tujuan dia sebenarnya kalau kita tak on pun dia tak jadi masalah. Tapi Eloknya kita on lah. Eh. Eloknya kita on. Puncanya kenapa? Okey. Kadang-kadang kita ada aa, keperluan untuk ada beberapa aa, Google Form disambungkan pada satu Google Sheet yang sama. Sebab kita tak nak data tu dia duduk dekat tempat yang berlainan. Jadi apa yang Document Studio ni boleh buat, dia boleh kenal pasti ke semua Google Form yang kita nak untuk buat sambungan, contohnya kita nak buat receipt lah, kita nak buat receipt untuk uh, pembayaran PIBG ke apa kan? Uh, pembayaran yuran sekolah ke. Jadi kita buat beberapa Google Form, kita sambungkan pada satu sheet yang sama dan kita boleh arahkan dokumen studio setiap kali ada orang hantar, uh, kelas pertama ke kelas kedua punya form ke ketiga ke, dia akan keluarkan receipt untuk setiap satu hantaran tersebut. Dan receipt tu akan terus dihantar kepada siapa saja yang isi maklumat tersebut. Ha, jadi, agak convenient lah ha, untuk cara tu, okey. Kemudian, bila kita dah setting bahagian-bahagian asas ni, okey, kita boleh simpan pula dan susun apa yang kita jana tu dalam bentuk folder. Seperti mana yang saya tunjuk di dekat sini, ini adalah folder yang saya gunakan tadi. Saya uh, arahkan kepada uh, bahagian upload tu untuk buat subfolder pula di bawah alamat email, uh, menggunakan alamat email yang masuk. Jadi, bila kita buat sebegitu, aa, dia akan hasilkan macam ni lah. Okay. Aa, folder, subfolder dalam bentuk email. Jadi, bila kita nak buat semakan contohnya, aa, rakan ni dia akan bagi bagitahulah email dia sekian-sekian-sekian. Jadi, bolehlah kita cari. Letak je alamat email dia kat sini. Aa, kita terus dapat maklumat kat mana folder dia dan kita boleh dapatkan ni lah kalau dia nak buat, aa, kalau kita nak buat backup kan. Aa, kita nak cari backup ke. Bukan itu saja. Ya, contoh macam ni dia keluar. Bukan itu saja, kita juga boleh a uh, jana okey jana sub folder atau folder ni. Contohnya macam kita dalam satu organisasi kita buatkan borang untuk pendaftaran peserta. Okey, kita bahagian pendaftaran. Uh, orang lain ada bahagian arkib. Uh, Jadi apa yang kita buat ialah kita hantar maklumat tersebut eh maklumat peserta tu kepada AJK sijil pula masuk dalam folder khusus untuk dia atau mungkin perkara-perkara uh, lain yang kita boleh buat contohnya kita jalankan unit co-curriculum eh, uh, aktiviti koko, aktiviti kelab persatuan dan sebagainya so setiap satu tu perlukan uh, specific masuk ke folder yang specific uh, yang kelab uh, persatuan ni dia masuk ke klub persatuan dia kalau yang uniform masuk uniform je jadi kita boleh susun uh, dekat sini gunakan sub folder path ni okay dan yang bagusnya subfolder pass ni bukan sahaja satu lapis. Kita boleh buat berlapis-lapis. Sebagai contoh, katakanlah uh, ni adalah email address. Sekarang saya nak buat satu lapisan lagi. Saya akan gunakan pada uh, nama nama peserta lah contoh. Eh, nama peserta. Jadi kalau saya masukkan 01 di sini, okay, kalau saya jana, dia akan masukkan uh, maklumat tu dekat dalam folder email address dan dalam ada satu lagi subfolder dengan nama saya. Kalau kita lihat eh saya akan bagi contoh contoh inner folder yang saya punya tadi yang saya janakan untuk diri saya dia akan terus masuk di sini. Okey sama juga dengan rakan-rakan yang lain sekarang ni dia akan terus masuk di sini. So katakanlah saya nak cuba untuk saya punya saja jadi saya akan padamkan uh, maklumat tersebut. Sekarang saya dah ubah bahagian subfolder jadi saya pergi pada finish and merge ni dan saya terus saja tekan save. Okay. Ah, bahagian ni nanti saya akan terangkan macam mana dia berfungsi. Ah, nanti dia akan terus proses maklumat tersebut. Okay. Dan sekarang ini sekiranya saya buka folder saya semula tadi kat sini. Apa yang berlaku ialah dia dah bina satu subfolder baru. Dan ah, maklumat ni tadi telah berada dalam ni. Ah, ni dia dah dijana. Aa, dan juga saya juga akan terima email lah dekat dalam email saya Aa, yang email dia macam ini. Kenapa ada dua? Sebab satu ialah share uh, dokumen dan satu lagi ialah email yang saya hantarkan tadi yang dah dipersonalize dengan nama saya dan sebagainya. Okay? Aa, so bila kita upload kita boleh buat nak berapa, berapa lapis sub uh, subfolder pun kita boleh janakan eh, untuk jadikan dia lebih spesifik. Eh. Uh, jadi bolehlah gunakan kaedah ni untuk buat penyusunan dokumen supaya tak ada bercelaru lah dalam dokumen kita punya Google Drive kan kita senang nak cari maklumat dia dan sebagainya. Uh, itu antara kelebihan-kelebihannya lah. Okay. Kemudian uh, saya akan biarkan pada setting ni. Uh, kita lihat pada file sharing permissions pula. Okay file sharing permission ni ada tiga. Satu kita boleh tambahkan uh, email. Email ni tadi kita boleh masukkan dekat bahagian sini add viewers. Jadi maksudnya uh, semua email ni tadi atau dokumen ni akan boleh digunakan oleh rakan ni tadi uh, sebagai editor, sebagai viewer, sebagai commenter dan sebagainya. Tapi saya lebih selesa masukkan sebagai editors sebab bila kita janakan PDF ni kadang-kadang rakan-rakan -kadang, uh, kita buka, dia buka guna email dia yang tertentu. Uh, jadi dia dapatlah dan selalunya saya akan tambah lagi satu macam ni. Anyone with the link untuk membolehkan siapa-siapa saja yang buka dokumen tu aa uh, boleh edit maklumat. Kenapa saya buat macam tu aa uh, punca dia katakanlah kalau rakan-rakan dapat kan, kan dapat dokumen tu tapi you buka menggunakan aa uh, email yang berlainan. Jadi dokumen tu tadi tak boleh nak buka tak boleh nak edit nama dia. Tapi kalau kita setting macam ni aa uh, Rakan-rakan tu mungkin ada 2-3 email jadi dia terbuka email dia menggunakan aa, dokumen tu menggunakan email lain-lain pun tak jadi masalah. Dia masih lagi boleh baca. Dan satu perkara yang saya suka mengenai dokumen studio dan cara dia menggabung ni dia sangat secure. Maksudnya ap, siapa yang kita tuju tu tu je. Orang tu je dapat. Makna orang lain tidak akan dapat baca dokumen ni. Uh, yang satu-satunya orang yang boleh baca ke semua dokumen yang ada yang dijana Hanyalah admin yang menjalankan sistem Contoh macam saya sekarang lah Saya sebagai admin saya je yang boleh lihat keseluruhan maklumat ni tadi uh, Okay tapi orang lain yang uh, sebagai pengguna Dia hanya nampak Google Form ini Kemudian dia hanya nampak hasil kad yang uh, Ataupun hasil dokumen yang dijanakan uh, Daripada maklumat yang dia sendiri hantar jadi kalau maklumat tadi yang dihantar salah, nah, ha, jadi salah lah. Kalau maklumat yang dihantar tu betul, ha, dia dapatlah lihat maklumat dia. Tapi dia tidak boleh nampak maklumat orang lain. Ha, itu sangat-sangat baguslah pada saya. Lagi-lagi ha, kalau kita gunakan untuk kita nak buat pendaftaran sebagainya. Kita nak jalankan ha, apa mungkin pengesahan kehadiran untuk hari hari jadi ke, untuk majlis ke, untuk program sekolah ke dan macam-macam lagi lah. Jadi kalau dengan tahap security yang macam ni Kita akan rasa lebih yakin lah Bila kita nak sampaikan maklumat Kita nak minta rakan-rakan kita isi Kita tahu hanya admin saja yang Akan dapat melihat semua data Dan rakan-rakan yang lain akan secure lah Tak ada siapa yang akan dapat masuk Walau sebab macam ni sekarang ni Saya punya folder ni contohnya Folder salinan kad ni contohnya Tidak di-share Jadi hanya mereka yang ada pautan ni yang kita dah set secara automatik di sini sajalah dapat tengok uh, dokumen yang dijana khusus untuk dia. Uh, dokumen lain dia tak boleh tengok. Uh, okay. So yang ini saya akan buang balik anyone with the link ni sebab saya nak kekalkan ada security kat situ supaya hanya email yang tertentu tu saja boleh buka. Baik, seterusnya kita ada juga kemudahan Google Cloud Print. Uh, personally saya tidak pernah menggunakan Google Cloud Print ni tapi kalau rakan-rakan pernah dengar tentang Google Cloud Print ni uh, dekat sini dia dah nyatakan dia akan discontinue bahagian ini pada Disember 2020 mungkin akan ada pergantian lain lah tapi Google Cloud Print ni uh, satu feature yang sebenarnya sekarang orang pun jarang guna sebab tak semua printer yang support Google Cloud Print Uh, tapi kalau ada, contoh ada Google Cloud Print dekat pejabat akadakan, akan pejabat sekolah akadakan akan anda boleh buat hantaran contohnya you buat laporan uh, printer ada dalam bilik Koko, uh, bilik GPK Koko atau bilik guru besar atau bilik pengetua uh, you buat laporan mesti borang kan, santai-santai uh, je tepi padang lepas tu bila you hantar, laporan tu dia terus jana uh, dia terus automatic print dekat uh, printer tegur besar atau je koko rakan-rakan. Dengan syarat dia orang online dan printer tu on lah. Aa, kalau printer tu tak on dia tak keluarlah. Dia akan tunggu sampai dia on Aa, lepas tu baru dia keluarkan lah Aa, print out tu kan. Aa, tapi nampak gayanya akan datang akan dihentikan. Mungkin dia akan gantikan dengan servis yang lain. Kita tak tahu. Kita tunggu saja. Okay. Dan akhir sekali kita akan sampai pada bahagian finish and merge ini. Di mana dalam finish and merge ni cikgu? okay? rakan-rakan semua, kita ada beberapa pilihan. Jika kita ada sambungkan dengan Google Form, maka kita akan ada pilihan merge on uh, form submit bermaksud uh, sistem akan baca setiap hantaran daripada Google Form tadi dan dia akan janakan maklumat berdasarkan pada hantaran tersebut, dia akan trigger satu mekanisme di mana dia baca maklumat dan terus janakan dokumen. Kalau kita gunakan data yang sedia ada merge on form submit ni tak ada. Ha, jadi yang ada hanya merge document now, merge in single document dan merge every hour. Di mana kita boleh kalau kita ada data yang terlampau banyak contohnya ada 10000, 20000 data pelajar ke daripada seluruh negara yang masuk ikut quiz kita. Jadi kita nak janakan single tu kita tak nak dia hang, kita tak nak dia jadi masalah sebabnya kalau ikutkan di sini kita boleh jana ha, lebih kurang seribu lima ratus email atau seribu uh, lima kita boleh kalau kita gunakan sistem email ni lah kita boleh janakan sehingga seribu lima ratus email sehari tapi kalau kita offkan email ni kita hanya gunakan file sharing ni kita boleh janakan an unlimited number of document maksudnya kalau ada sepuluh ribu orang sepuluh sepuluh ribu tu kita boleh janakan dalam satu hari tapi kalau kita bebankan sistem maklum uh, maklumlah Google ni pun uh, dia punya dia punya server apa semua Uh, pun ada had dia yeah. kita kalau kita stress out kan dia orang punya server pun uh, nanti jam juga jadi biasanya dia akan letakkan ni lah setiap jam ni kita letakkan setiap jam jadi satu jam dia akan janakan cuma 20 keping je jadi uh, kalau ada RM10,000 lambat lah habis dia tapi dalam masa seminggu tu sampai lah semua kan uh, jadi cikgu boleh lah gunakan kebolehan every hour ni Eh, bergantung pada kesesuaian yang Encik Okay, Kalau kita kata-kata kalau Contoh kita nak isi form ni Tapi dia keluar setiap satu jam sekali jadi dia akan jana Pun boleh juga tak ada masalah kat situ Okay kalau merge document now ni As the name uh, implies uh, Dia akan janakan semua dokumen yang ada dalam list Tak kisahlah berapa puluh ribu sekalipun Dia akan janakan semua on the spot uh, Dan juga merge in a single document ni uh, Dia unique sikit kalau kita on kan dia Okey, dia akan masukkan semua maklumat ni dia akan himpunkan dalam bentuk satu file PDF sahaja. Maksud kalau saya nak uh, ke semua maklumat ni ada uh, 14 maklumat ni masuk dalam satu dokumen uh, ni biasanya khusus untuk kita print lah kan. Uh, sebab macam ni dia ber berasingan kan ni dokumen ni dokumen berasingan tapi kita nak dokumen tu semua dikompilkan dalam satu jadi kita boleh gunakan merge in a single document uh, bila kita setkan macam tu uh, maka senanglah mula, bila masa kita nak keluarkan nak download kita download cuma satu file saja dan file tu kita boleh terus cetak biasanya ini untuk kegunaan kalau cikgu nak ada buat penyam, uh, majlis penyampaian sijil dan sebagainya jadi uh, ini antara perkara yang uh, sistem yang sangat senanglah kalau kita boleh buat macam tu kita senang nak nak Uh, print, kita senang nak bawa keluar. Okay, kita nak simpan kat mana-mana lah. Okay, so uh, itu saja setakat ini berkenaan dengan dokumen Studio dan fungsi-fungsi dia. Uh, seperti mana yang rakan-rakan dapat lihat di sini, uh, kita dah demonstrasikan tentang macam mana kita dah uh, gabungkan maklumat, eh, macam mana kegunaan dia, dekat mana kita nak install, okay, macam mana kita nak gunakan setiap-setiap satu part ni. Okay. So, saya harap dengan perkongsian yang saya berikan uh, yang tak seberapa ni uh, dapatlah mencetuskan idea untuk rakan-rakan uh, nak gunakan add-on ni untuk uh, kegunaan seharian di rumah mungkin, eh sama ada di sekolah dan sebagainya. Uh, dan jika rakan-rakan uh, perlukan uh, bimbingan tambahan nak tahu lebih lanjut lagi macam mana nak reka tapak contohnya macam mana nak sesuaikan dengan tapak sheets. macam mana nak guna tapak guna dokumen sebab dia ada beberapa tambahan-tambahan lain ni eh contoh kalau kita lihat di sini dalam add-ons ni pun ada terangkan beberapa tambahan-tambahan yang lain yang disediakan contohnya kita boleh lihat pada what's new ni okey dia ada nyatakan dekat sini kita boleh choose Google Form for mail merge. Kita boleh easily resize. Nah, ha, kalau gambar yang kita masukkan dalam Google Docs, uh, ha, ini antara features yang baru kita boleh masukkan ha, maklumat tu kita boleh setkan size dia. Ha, sebab kadang-kadang ada rakan-rakan kita hantar gambar terlampau besar sangat pixel dia. Bila masuk dalam dokumen, dia terkeluar daripada dokumen. Okay, kalau dalam slide, dia tak ada masalah tu. Tapi kita boleh crop lah. Ha, kita boleh crop Uh, gambar tu tapi biasanya saya tak gunakan lah crop ni sebabnya kita nak kekalkan gambar tu dia masuk ikut uh, apa yang dihantar cuma dalam dokumen dia ada sedikit masalah dia tak boleh nak setting seperti mana dalam slide jadi dia bagi alternatif dia letakkan kita boleh setkan uh, had ketinggian dan had uh, tinggi dan had lebar dia uh, jadi bila kita dah set macam ni dia akan cantik je lah terletak dalam dokumen kita kan Uh, kemudian dalam Google Sheets seperti yang mana yang saya kongsikan, uh, saya beritahu tadi kita boleh masukkan dalam formula. Bila kita masukkan dalam formula, uh, dia lebih fleksibel lah. Maknanya kalau kita nak buat calculation, kita nak buat masukkan gambar dalam cell dan sebagainya, uh, ni antara perkara-perkara uh, yang kita boleh buat. So semua trik ni sebenarnya kita ada ajarkan dalam bengkel-bengkel uh, yang kami telah jalankan uh, sepanjang tahun 2020 ni dan juga tu tahun 2019 tapi akan datang insyaAllah kita akan jalankan lagi bengkel-bengkel yang berkenaan uh, sebab ada banyak sangat perkara yang cikgu boleh belajar contohnya macam kita nak settingkan uh, buat satu formula tapi dia jalan semua satu baris macam ni semua tak ada formula ni cikgu uh, ni semua dia jana daripada satu formula yang ada dekat header ni saja. Uh, okay, aa, uh, macam ni, macam kita jadikan QR code ni, aa, uh, ni pun gunakan satu single formula saja. Atau yang uh, yang dikenali sebagai array formula. Jadi bila kita belajar ni, kita dapat memudahkanlah urusan kita uh, bila kita nak setting satu dokumen, kita nak buat perkiraan secara automatik untuk setiap satu uh, hantaran yang dibuat oleh pelajar dan sebagainya. Okey, uh, itu antara perkara-perkara yang uh, tambahan yang kita orang berikanlah dalam sesi-sesi kami uh, selain daripada kita ajar macam mana gunakan tapak-tapak yang berlainan dan sebagainya. Okey. So uh, itu saja takat ini daripada saya. Saya buka untuk ruang um, cikgu bertanya lah kalau ada apa-apa soalan boleh tanya. Saya akan cuba jawab sebaiknya lah. Okay uh, cikgu Lim uh, beza dokumen studio dengan autocrat. Perbezaan paling utama ialah autocrat free. Dokumen studio juga free tapi ada limit. Tapi perbezaan yang lain ialah autocrat dia tak ada uh, susunan dalam folder secara automatik dan mengikut pengalaman saya sekiranya kita gunakan autocrat untuk uh, janaan dokumen yang banyak okay, uh, mungkin dalam 100 ke 200 ke atas pun dia akan cepat jam sebab autocrat ni agak lama juga dia orang tak update uh, dia orang punya coding uh, last kali yang saya tahu dia orang dah update tahun 2017 aa, berbanding dengan dokumen studio ni dia update hampir setiap 3 bulan sekali 6 bulan sekali malah masa PKP tempo hari aa, dekat 5 6 kali jugalah dia update eh dia update dia punya apa add on ni supaya dapat bertindak balas dengan pengguna masa pada masa tulah eh sebab aa, pada permulaan PKP tu memang tinggi habis penggunaan, ha, tinggi betul-betul ramai yang menggunakan sebab ada yang jana uh, report untuk uh, lesson plan di rumah dan sebagainya kan uh, sesi PDP di rumah jadi ramai sangat yang gunakan dokumen studio ni lebih-lebih lagi daripada rakan-rakan lah dalam EDD Malaysia ni macam-macam sistem dia buat, uh, sistem laporan itulah, laporan inilah macam-macam eh? uh, perkara, jadi memang sangat-sangat tinggi penggunaan dia Ah, Okey, baik. Kalau kita nak jana macam tadi yang saya tunjuk tu, yang tu saya tunjuk saya gunakan formula saya sendiri. Tapi bila cikgu gunakan dokumen studio, dia ada satu ah, kelebihan juga untuk cikgu jana kan kod secara auto. Okey. Dia ada formula dia sendiri. Eh? Dia ada formula dia sendiri. Iaitu, ah, ni. ni formula dia QR code. Lepas tu cikgu masukkanlah teks dia apa. Contoh teks dia kat sini kan. Ha, nanti dia jana lah. Cuma saya uh, tak gunakan kaedah ni sebab dia ada sedikit lewat. Ha, macam ni dia dah setkan lah. Ha, dia masukkan. Macam saya, saya suka fleksibel jadi saya gunakan formula yang saya dah set sendiri. Ha, okay. Ha, sebenarnya yang bab tu kita kena belajar lah. Bahagian ni, bahagian untuk buat array formula ni kan sebabnya kalau dalam bengkel-bengkel kami aa uh, macam saya pun saya tak hafal benda ni memang susah nak hafal kalau cikgu nak ni kan kalau cikgu nak setting semua kan macam saya, saya dah siapkan dalam bentuk aa uh, cheat sheet macam ni aa uh, so cheat sheet ni kita kongsikan uh, hampir setiap kali kita buat kelas untuk dokumen studio ni jadi daripada cheat sheet ni kita adalah macam-macam untuk auto number nak set url image untuk ubah timestamp kepada perkataan lain. Kita nak masukkan nombor siri sijil. Nak masukkan QR code. Nak setting form pun semua kita orang ajar dalam ni. Ada dia punya formula dia. Ha, jadi akan datang kalau ada peluang. Ada ha, ni boleh follow lah telegram ididik Malaysia. Ha, nanti kalau ada lagi apa peluang kita orang buat bengkel. Kita akan maklumkan eh. Cikgu tag eh. Ha, nanti bolehlah ambilkan. Ambil formula tu boleh belajar terus dengan kita orang. Tak ada masalah. Ada soalan lain? Tak ada, tak ada, tak ada. Okey. Kalau tak ada, Alhamdulillah. Terima kasih saya ucapkan pada semua. Uh, kerana dapat bersama dengan uh, kami pada petang ini. Okay. Semoga apa yang saya sampaikan tadi aa, dapat mencetuskan idea pada rakan-rakan lah Untuk menggunakan Adobe Document Studio ni untuk mendigitalkan aa, dokumen di tempat kerja cikgu Atau dalam aa, kehidupan cikgu lah okay. So saya harap aa, apa yang kita kongsi ni dapatlah digunakan dengan sebaiknya InsyaAllah nanti kalau ada peluang aa, kami akan aa, buat lagi perkongsian-perkongsian seperti inilah Uh, sekali lagi saya ucapkan terima kasih kepada semua. Assalamualaikum dan saya serahkan semula kepada Cikgu Siti Khalijah. Silakan. Okey, Alhamdulillah. Terima kasih. Banyak ilmu manfaat. Hai Ben, Olawi. Handsome nampak muka tu. <laughs> Okey, insyaAllah. Uh... Terima kasih kepada perkongsian Sir Malik pada hari ini. Banyak yang dikongsikan pada hari ini walaupun ilmu dokumen studio yang dikongsikan banyak juga ilmu-ilmu tambahan yang di, di, disampaikan kepada kita. Semoga rakan-rakan mendapat manfaat daripada perkongsian tersebut. InsyaAllah CJ daripada uh, untuk Siri Medik ini akan dihantar ke email rakan-rakan rakan-rakan uh, yang rakan-rakan mendaftar itulah. So untuk walau bagaimanapun untuk special kali ini IDD uh, berbesar hati untuk menyediakan Seja kepada rakan-rakan dan saya baru sahaja memasukkan link di bahagian uh, chat so rakan-rakan just boleh klikkan sahaja link yang diberikan untuk kita janakan terus bagi kita menggunakan dokumen studio ini. Ha, kita tengok hasilnya ya. seperti yang di awal-awal tadi. Kita tengok hasilnya. Kali ini kita dapat CJ penyertaan khas untuk rakan-rakan yang ada di sini yang ada dalam Google Meet ini untuk mendapatkan CJ penyertaan pada petang ini. InsyaAllah ha, saya beri masa untuk rakan-rakan. Mungkin dalam kurang dalam pukul 3 kita akan tutup kita punya persidangan ini. Okey insyaAllah. Hai cikgu MK baru masuk. InsyaAllah. Assalamualaikum. Ha. Waalaikumsalam. Pak cik kat mana tu pak cik? ah, uh, baru selesai mesyuarat. Okey, sempat <laughs> masuk insya-Allah. Kita baru saja selesai uh, siri dengan semalek Sir Dan uh, insya-Allah a ini kali ni kita bagi special sikit uh, pak cik, kita bagi dua sijil sikit. Okey, terima kasih a uh, Cikgu Kalija, a uh, Cikgu Malik. Okey, uh, saya bagi a uh, mewakili uh, tim task uh, Kasum Planning Malaysia uh, Ucapkan ribuan terima kasih kepada dua panel uh, kita yang cukup hebat dari Melaka uh, Cikgu uh, Cikgu Khalidjah, Siti Khalidjah dan juga Sir atas yang cukup menarik dan hebat uh, tentang perkongsian uh, tajuk pada petang ini. Okay, dan uh, saya juga ingin uh, kepada para peserta penyertaan tuan-tuan dan puan-puan dalam Mah Digital Pile ini tuan-tuan uh, pelula tuan -tuan, uh, perempuan perlulah uh, mendaftar Uh, tuan-tuan di My Digital Fair uh, untuk mendapatkan CJ penyertaan daripada pihak MDEC Okey dan terima kasih juga kepada uh, Kuala Lija dan juga uh, atas uh, inisiatif untuk uh, CJ dari pihak uh, pencerama sendiri dan bagi pihak urus dia uh, MDEC uh, dan juga tim Google Classroom Training Malaysia uh, untuk detail penyertaan dari uh, MDEC adalah uh, cikgu mengisi pendaftaran di mydigitalfair.com Okay, okay. Uh, cikgu okay. bagi pihak uh, uh, wakil, uh, wakil lah Google Classroom Training Malaysia Okey, insyaAllah Okey, terima kasih pada Cikgu MK ha, Seperti yang saya maklumkan tadi kan Kalau rakan-rakan dapat ke uh, MDAT tu Bila kita dah mendaftar dekat laman MDAT tersebut Okey, insyaAllah kita ada lebih kurang 4 minit lagi Untuk beri peluang pada rakan-rakan Untuk uh, mengisi CJ Dan sekiranya dah selesai Bolehlah mengucapkan terima kasih pada kita punya presenter Dan bolehlah kita sama-sama keluar daripada siri ini insyaallah. Okey, terima kasih Cikgu Siti Mariam.